Sufi. Kita nak pergi mana ni? Kita nak pergi Pahang. Apa nama tempat tu? Nak pergi ke Janda Baik. Mana ni suka? Okay, let's go. Let's go. First destinasi di Janda Baik, kita berada di Kopi Peladang. Kolamnya tu eh. Ah, kolam. Wei. Saya buat a pastry. Pastry. Banyak lah pastry. Cokodok pisang. Tak tepang kan? Hari ni adalah hari kedua, 8 hari bulan 8. Pagi ni agak cuaca agak baik, so nak fly Avatar. Okay, let's go. I see.
So ada seseorang. Where's the car park? Let's go. Okey, dah sampai dah tempatnya FJ ATV. Parking kat sini. Lepas tu kita jalan ke sana. Azan bagi apa makan ni? Azan. Azan bagi apa makan binatang apa ni? Kan? Azan bagi binatang apa ni? Dekat gambar. Dosa jelah. Nama bahasa Melayu buah meriam ataupun pom meriam. Okey. Alright, sebab dia seakan-akan macam pom meriam. Alright. Walaupun dia beracun, dia beracun. Dia sangat racun. So I cakap tak boleh pakai. Thank you.
Sotong. Dia dah apa ni? Aku dah dah. Jom makan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma la ilaha illa anta, subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Amin.